Saya telah memberi kerjasama sepenuhnya kepada semua pihak-pihak berkuasa di Kuala Lumpur dan akan tetap memberi kerjasama tersebut sekali lagi bila ia diperlukan. Perlu saya tekankan di sini bahawa saya bukanlah seorang pelarian. I'm not a fugitive. Dan tidak sekali pernah terniat di dalam hati saya untuk lari daripada pihak berkuasa Malaysia. Sebagaimana yang digambar-gemburkan dalam sosial media selama ini. Saya telah berada di luar negara atas sebab kesihatan serta rawatan rapi yang diperlukan. Dan ini buktikan dengan laporan kesihatan daripada para doktor yang merawat saya. Saya adalah, selain daripada itu, saya juga berpulang berjumpa dengan peguam-peguam saya di sana. Saya adalah anak pribumi negeri Sabah yang selama ini telah memberi khidmat bakti terhadap kawasan Dewan Undangan negeri saya dan juga kepada negeri Sabah yang saya cintai ini. Perjuangan dan khidmat saya kepada rakyat serta negeri ini akan tetap diteruskan dengan sedaya upaya saya, insyaAllah. Saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua pihak, khususnya para penyokong saya, atas dukungan padu serta doa-doa yang tuan-tuan dan perempuan berikan selama ini.